Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Good morning, class. Alright, good morning, Kalisa. Okay, good morning, Inshira. Inshira setia lagi masih teman madam hari ini. Yang lain tu yang tak pernah tu, madam kirim salam. Kena cubalah, kena cuba baru tahu okay ke tidak. Because I just need you to your voice sahaja. Okay, saya tak perlu kamera awak. Alright. Yang dah cuba memang bermasalah dan it's okay. Dah ada proof lah kan. Tuh kamera madam ni. Right, hi, morning Syafiq, morning Fatin. So hari ni madam akan terus proceed lah. Because we are also have clash with your punya muat. Okay, pada pelajar yang tak dapat follow secara live semasa kelas, please tengok balik video. This chapter akan masuk PSPM, UPS. No excuses. Okay, if you want to make excuses and you are at loss, right? Darian, Farish, Alia, Pang, Hanani. Okay, thank you pada pelajar yang dah settle muat dan jujur untuk masuk kelas madam. Dan saat lagi pun akan ada muat. So, gulak. Alright. So, madam akan terus sambung hari ni dengan bab kita yang ketiga. Okay, target kita bab tiga ni saya rasa should be sebelum Chinese New Year kita akan habis. Okay, kita akan habis bab tiga sebab kita hanya ada tutul lima sampai tutul lima sahaja. So, sempatlah. Rugilah kalau kita nak buat separuh-separuh. Kalau kita buat separuh-separuh, you guys pun akan lupa. Okay. So, nanti lepas Chinese New Year, then we can start a new chapter. So, cuti ni pun you guys boleh revise. Get ready for your punya UPS. Okay, chapter 1 nanti chapter 3. Okay, hi semua. Madam tak sebut nama. So, kita continue. Okay, thank you so much pada pelajar-pelajar yang dah bagi kerjasama untuk isi dekat sini lah. Okay, tutur satu, tutur dua dan exercise. Ada yang tulis tapi tak ada isi lagi. Maksudnya kawan tolong buat title tapi dia tak masukkan content. Alright. So pagi tadi, subuh tadi, Meda dah download. Siapa yang dah hantar awal. Okay, mana yang saya tak buka tu maksudnya dia hantar lambat lah. Ataupun saya terlepas untuk download. Okay. So chapter 3 is continuation of our integral. Okay. Chapter 2, integration. So let me make you okay. Introduction. Boleh nampak saya punya screen? Mana pen madam? Boleh. Boleh kelas? Okay. Bab 3 ni simple. Okay. Kita akan guna konsep integration. Okay. Kita akan guna konsep integration kita. Tapi kita ada dua. Sama ada integrate dx or integrate dy for us to find area. Okay, luas. Area. Okay, benda yang simple lah. Area. Okay, bila area, kita mesti guna simbol unit square after our value as your final answer. You must put unit square. Okay, untuk pelajar sains dia akan ada belajar dia punya volume. Okay. So you guys tak perlu. Setakat area saja. This is very simple. Integration kita pun tak ada integration form, tak ada eh. Kita just simple saja. Kita integrate from graph. Kita cari area daripada kita punya graph. So you kat sini pun kita masih kena tahu graph awak, bentuk graph. Mungkin dia suruh awak lukis. Kalau tak tak lukis, mungkin dia provide bentuk graph. Okay. Alright, dalam you nak mencari area, kita kena tahu ada dua benda yang you kena tengok. Okay, sama ada paksi X ataupun paksi Y. Alright, as you can see here, this is a picture. Okay, ni anak madam colour. So, madam minta dia colour. Okay, kenapa ada dua perkara? Ada dua kat sini yang saya nak highlight. Persatu dan dua. Okay, cuba tengok that. Doraemon seat. Okay, bila dia duduk, I just colour at the top sahaja. Okay, color tu dekat atas sahaja. Kenapa color tu dekat atas? Apa yang Meda nak highlight kat sini adalah. Okay, sekejap lagi kalau Meda highlight banyak sangat nanti confuse pula. Kita tengok kat sini. Apa yang Meda fokus adalah kat sini. X. Maksudnya X. Itu adalah kita punya paksi X. Okay, apa yang Meda nak highlight? Paksi X ni you akan ada dua area. Satu area atas dan satu area bawah. Insyaallah boleh follow saya punya screen.
Boleh, Madam. Okay, so at area, you akan ada satu area A di atas, satu area B berada di bawah. Okay, area seperti yang kita tahu, luas kita tak ada negatif. Kita always positive. The value must always positive. That's why pada area dekat bawah, dia mesti ada simbol modulus. Dalam kiraan awak, bila you tahu dia berada pada bawah paksi X, you have to put modulus. Okay, alright. So macam mana kita nak buat kita punya mathematics operation, okay, cara penulisan matematik dalam kita nak kira area. Let's look at the bottom here. Okay, area adalah from A to B dx. Okay, dx kalau graf tersebut sesuai dengan paksi x. Okay, kalau dx bermakna di dalam ni mesti function x. Kena faham dekat sini. Okay, kena faham dekat sini. Dia mesti function X respect to X. Dia mesti kena partner dia dekat situ. Okay, bila kita sebut function X, maksudnya X akan berada di dalam, you punya kepala function mesti Y di depan. Okay. Dia akan jadi macam ni lah. You punya function Y dx. Tetapi Y ini apa dia? Y ini adalah fx. Kenapa media cakap macam ni? Sebab soalan akan trick awak sebegitu. Okay? So, soalan akan trick. Kalau you tengok, you okay, graf ni saya kena integrate paksi x. So, you have to make sure function awak mesti Y. Kepala function mesti Y. Dalam function mesti sama dengan respect. Okay? Ada beza dekat situ. Okay, let's look at another picture. Stand. Okay, dia flying. So, kita ada area kanan dan area kiri. Area kanan, you just integrate dy. Okay, but area for the left, kita kena letak modulus because it is on the left. Okay, so ada dua perkara yang saya highlight, iaitu paksi x, dx, paksi y. Okay, so kalau paksi y, dy, okay, kita akan integrate dia. Okay, gy. Apa maksud gy? Maksudnya function dalam y. Bila function dalam y, you have to make sure kita punya kepala function itu adalah x. Okay, boleh? Can you get class? Lagi kita akan tengok dalam kita nak mengira area. Alright, okay. Tadi area area satu graf senang. Okay. Tapi area between two curve. Apa maksud area between two curve class? Maksudnya you ada dua graf. You ada Y1, you ada Y2. Ataupun tak kira lah nak pakai Y ke, nak pakai F ke, tak ada masalah. You akan ada dua function berbeza. Okay. Ada dua function berbeza diberi dalam satu soalan. Yang kita nak adalah kita nak area di antara kedua-dua graf. Okay, so bila kita nak tengok area di antara dua graf, firstly, you have to decide dx or dy. Maksudnya you kena tengok graf awak ke arah direction paksi x ataupun dia adalah direction paksi y. Mana paling senang? Itu kita akan tengok. Cuba tengok soalan ni. Okay, soalan ni secara mendata kita nampak. So dia adalah function dx ke dy? You tengok, adakah dia area dia menghala ke paksi x atau paksi y? Oh, dia adalah dx. That's why kita guna dx. Okay, ya, itu cara dia. Okay. So, kalau kita tengok contoh kat sini yang saya dah sediakan dekat awak. So, kat sini saya ada dua function, f dengan g. Okay, kita tengok function f yang berada paling atas. Ini function f. Okay, bermakna dan saya pilih paksi x kan tadi kan? Saya pilih paksi x. So bermakna saya nak akan ambil function yang paling jauh daripada paksi yang saya nak. Okay, far away, far away function. So function yang paling jauh adalah function f. So function f minus function gx. So you akan dapat area. So what is function f? Function f is here. Okay, the total of orange and blue there. So it's function f. Sorry, g. This one is f, this one is g. So g is blue one. Itu kita nak tengok. Okay. So you punya luas based tengok dia punya paksi.
the examples. Tengok kepada graf ni. Adakah dia a direction for you punya dx, part cx ataupun direction. Kalau you tengok kat sini, of course kita akan nampak dia secara part cy. You boleh fikir logik kat sini, logic thinking. Alright. So, senang. Ambil function yang paling jauh dengan part c. Ni ialah you punya tumpuan. Jangan tengok part cx. So, function paling jauh dengan part c, function mana? Function f. So, kita ambil f minus g. Just stick to that concept pun dah cukup dah. Okay. Ni the same apply lah. Cuma kat sini dy. Okay. Yang seterusnya saya tak masuk lagi sebab hari ni kita just nak fokus kepada area sahaja. Okay. Hi guys. Alright. Raiha share. Alright. Dengan Afika. Okay. Faham Aiza? Okay. So let's direct it. Let's just continue with our exercises that you already submit. Okay. So Inshira dah terkeluar. Line dia slow. Okay. Thank you Inshira for joining me. Okay. Ada stay tuned. Okay. Let's look at what Shahira submit to us. Find the area of the shaded region. Okay. First you analyze dulu. Apa yang diberi. Okay. Ini adalah kita punya function. This is our y. Okay, our curve. Okay, and areas given, dia dah bagi dah. Nampak ada limit. 1 to 3. So 1 to 3 must put here. Okay, so kat sini macam tak tadi dia ke arah mana? Part C, x. So bermakna kita akan integrate di x. Kalau kita nak integrate di x, function y. Kita tulis function y. Okay, function y ni kita mesti pergi y dengan okay, kat sini you mungkin tak confused sebab dia just differentiation. So bila kita nak differentiate, dia mesti the same variable lah. Okay, same variable. Okay, so let's check your friend's job. Kat sini memang integrate aja. Okay, x2, so power 3, 1, integrate 1 will get x. Okay. Okay, simplify your punya hasil integration. Then substitute the values, put show. This step must be show. Mesti tunjuk. Kita ada markah K1 kat sini. Tak boleh tak tunjuk. Okay, tak boleh. You tekan calculator boleh. You boleh dapat jawapan terus. But there will be no marks here. Okay, you akan hilang 2 markah kat situ. So, you dapat kat situ lah. Okay, boleh kelas. Ini simple sebab dia dah bagi graf. Mungkin sometimes you will have to draw graph first and then find the area. Okay, hi Zarif. Hi Madam. Okay. Sketch and find the area of the region between the curve. Okay. Ini curve apa ni? Y ada kuasa 3 ni. Ini adalah cubic. This is not issue because SEM 1 kita dah already ajar awak. Okay, kita dah ajar awak. Simple je. Kita nak graf yang simple sahaja. The curve. Okay, dia bagi curve. And the x axis. From x 0 to x until 2. Okay. Alright. So, cubic. Cubic kita tahu y equal to x kuasa 3 bentuk dia naik ke sini. Alright. Okay. Tapi bila awak diberi bentuk kubik, tapi awak diberi okay, awak diberi different lah. Maksudnya bukan lalu pada kosong-kosong. Kalau kat sini dia akan lalu origin. Okay. Ni kena ingat balik lah. Dah ada dekat buku SEM 1. Okay. So, kita kena lukis dulu graf ni dengan tepat. So macam mana nak lukis? Tak ada masalah. It's just x intercept. You find Madam, y intercept. Saya cuma nak tanya. Kalau kat macam mana kita boleh tahu apa tu berdasarkan Zarif, ayat tu je kita boleh tentukan macam mana nak buat graf dia macam tu. Zarif kejap. Zarif ada buka video ke? Apa dia Madam? Awak ada buka video ke? Okey, apa soalan Zahri tadi?
Medium kan daripada ayat tu kita boleh tentukan untuk lakaran graf dia. Eh ni dia bagi, dia bagi function ni. Apa soalan dia? Dia bagi apa? X minus 1 power of 3. So kita kena lukis graf ni dulu. This is graph, curve kan? Okay Medium, okay kita. So, you kena lukis. Okay, you kena lukis, you kena lukis graf. So nak lukis dia, ini basic dalam graf. Takkan ada orang boleh tinggal benda ni. Kalau you tinggal benda tu and then it's a problem. Kita bukan, maths is not about memorizing everything. Okay, kita kena faham juga. So graph, macam dia dah ajar SEM 1. You mesti cari dia punya pintasan X dan pintasan Y. X intercept, Y intercept. Okay, so ganti je dulu. Kenapa kita kena cari X intercept? Dia sebenarnya cara mudah untuk kita tahu di manakah kedudukan graph kita. Supaya kita boleh senang plot. Oh, okay. X intercept, bila you substitute Y equal to 0, you ganti, you dapat berapa kat sini? X equal to 1. Oh, that's mean dia akan lalu graf pada kedudukan 1, 0. Itu sebagai salah satu tempat you punya graf akan stay. Okay, X intercept saja tak cukup. Y intercept is a bonus. Okay, so Y intercept substitute X equal to 0. So you get Y in negative 1. So here, equation of coordinate 0, 1. So where 0, negative 1 is here. As you know, this is positive. Positive cubic. So arah dia macam ni. Dan daripada yang you dah cari tadi, inilah graf awak. Untuk lukis graf, kita tak bila soalan graf tu, you memang tak boleh nak terus lukis. So you have to find apa information yang you sepatutnya tahu. It's a must. Okay, intercept. Mesti cari benda tu. Kalau tak nak cari, and then melainkan you memang genius melukis, then doesn't matter. Okay. So kat sini, saya punya curve. Settle yang the blue one. The green one is our curve. Okay. Look at information daripada kita punya soalan. Dia kata, X exists from X 0 dengan X equal to 2. Bermakna kita ada macam dia punya limit. Biru tu area mana? Area mana kelas? Of course, in between this one. Okay, you akan ada dua part. Okay, as your friend put there, dia dah label part A and part B. Okay, so kita just cari area A and area B. Okay, area A. Area A adakah dekat bawah. So bila dekat bawah, you have to put modulus. Okay. So area A. Okay. Kat sini Medan nak ajar awak. Tolong fokus. Area A, dia menghala ke paksi mana? Masih lagi. Tebalah pula. Masih lagi paksi X. Maksudnya DX lah. Okay. Area B, dia adalah DX juga. Okay. So kita tengok paksi area A. Okay, area A adalah daripada mana? Kenapa negatif 1 kepada 0? Okay. Okay, kelas. Tengok sini. Mistake kat sini. Mistake kat sini. You nak pakai paksi X. Okay, kejap. Okay, area A ada dua cara. Okay, bukan mistake. Kawan awak buat ni bukan mistake. Dia pilih untuk pakai paksi Y. Okay, dia pilih untuk pakai paksi Y sebab dia ambil negatif 1, 0. Kalau dia pakai paksi Y, mata awak akan tengok macam ni. Okay, kenapa saya pakai paksi Y? Sebab kawan awak buat. Bukan saya nak tunjuk. Tidak. Okay. So, dia punya limit adalah negatif 1 kepada 0. Still fine sama. X minus 1 power of 3 dy. Dia mesti pakai dy. Tak kena ni. Maksudnya macam mana ni dia? Salah. Tak boleh. Awak tak boleh. Okay. Kalau awak nak pakai. Ni sebab kawan awak buat ni. Sekejap.
kalau you nak pakai dy, kat sini mesti function x besar. So you kena tukar kepada y. So tak boleh pakai. Already tak boleh pakai daripada punya function. Okay, apa kesilapan kawan awak adalah, kesilapan dia adalah, you tengok eh pada area A, kenapa you ambil negatif 1? Negatif 1 ni pada paksi x atau paksi y? Paksi y. And then salah lah. Kita nak fokus pada paksi x. Paksi x, dx. Dx, you punya limit berapa? 0 dan 1. So dia sepatutnya 0, 1. I think it's typo there sebab kat sini the value is the same. Faham tak maksud dia? Boleh tak Zarif? Saya tak faham. Bila kita, bila apa yang perlu bila kita guna kena guna paksi? Apa dia? Bila perlu kita untuk gunakan paksi dalam kes ni? Bila kita tentukan paksi? Perlu gunakan paksi. Gunakan paksi. Area, you memang kena ada paksi. Area memang you kena ada paksi. Oh. Area macam mana you nak find area? Macam mana dia bagi intro tadi. Summary of the this chapter. You akan dua paksi yang you. Bila you nak cari area, you have to decide. It is dx, area dx or area it is dy. Okay. So kita tengok kepada kita punya graf. You punya mata. Okay. You punya mata eh. You tengok mata awak. So kita tengok kepada graf. Oh okay. Dx. Tengok dia pergi ke mana. Paksi y. Paksi dx. So bila paksi dx, kita akan differentiate respect to x. Bila kita nak differentiate respect to x. Okay. Tadi kawan awak buat typo eh. Tapi typo tu dah cukup untuk you dah hilang banyak markah. Dah cukup dah untuk awak hilang banyak markah. So be very careful there. Okay. Medium, kalau medium. Dx bermakna nilai limit awak mesti nilai x juga. Tak boleh ambil nilai paksi y. So nilai x awak adalah 0, 1. Yes Zarif. Syafiq tu tanya medium area A tu macam mana nak pastikan dia menghala ke paksi x. Tapi dia pun ada juga menghala ke paksi y ke medium. Dia confused. Apa dia? Dia ada komen tu. Dia ada Syafiq tanya soalan dia dalam komen. Komen eh? Sekejap. Macam mana nak tahu medium area A tu macam mana nak pastikan dia menghala paksi X? Tapi dia ada juga guna paksi. Okay. Kalau you nak guna paksi Y boleh. Sebab dia pun boleh guna. Kalau kita tengok kepada kita punya gambar graf eh. Dia rasa dia kena contoh. Sekejap eh. Okay, kalau you nak guna paksi y boleh. This question boleh. Tapi you akan buat kerja banyak. Kenapa? Okay, kalau paksi x, dia macam ni. You boleh nampak dia punya graf ke sini. So, kalau you decide paksi x lah. So, boleh faham tak sekarang ni? Sekarang ni kita cerita paksi x dulu. Boleh faham tak? Okay, madam stay pada paksi x dulu. Okay, area A, this is your integration. Okay, this is your integration. So you integrate. Okay, so ini adalah bracket power. Bracket power integrate is 4. Ada 3 step. Ingat, ada 3 step. Kat sini kita ada 1 lagi. Cuma dia 1. So nilai kita tidak berubah. Okay, modulus jangan lupa. Tak letak modulus and then the value will be different. Okay, next one adalah area B. Area B kalau kita tengok, tengok anak panah hitam yang dia buat ni. Nampak dia ke bawah eh. Okay. Dia ke bawah. So kita integrate dia dari 1 kepada 2. 1 kepada 2. Okay. So 1, 2. Masih lagi graf yang sama. Okay. Masih lagi graf yang sama. So kita integrate dia. Okay. Ini pun ada 3 step. So you dapat jawapan. You get your final answer. Okay. Sekarang ni Mary nak menjawab soalan Syafiq dengan Zarif tadi. Okay. This is your graph. Okay. Okay. This is you punya cubic lah. Kan? So kat sini 0, 1 dan 2. Okay. Area A. Kita nak fokus kepada area A. Akan ada pelajar dia nampak area A ni pergi kepada paksi Y. Okay. Bila you pecah area A dengan area B, dia tak kisah dah you nak pergi paksi mana. Maksudnya it depends lah. Okay. Yang ni mungkin you nampak. Oh okay. Ini dx. So area B. Okay. You nak pakai dx. Alright.
Patah balik kepada kita punya function. Function apa yang disediakan pada awak? X minus 1 power of 3. So kat sini you akan guna y dx. So nak cari, oh, sorry. Saya punya internet tercabut. Dengar suara madam lagi. Lagi saya cakap seorang pula. Dengar madam. Madam dah terkeluar connection ke? Tak, madam okey. Boleh dengar? Boleh. Amboi. Kelas, we just start class, already ada 4 pengacau orang kelas kita ni. Boleh dengar suara madam? Boleh madam. Anyone please put a comment there. Zari boleh dengar? Boleh dengar tak suara madam? Syasha? Boleh eh? Boleh madam. Alright. Sekarang ni madam bagi alternatif. You decide sendiri alternatif awak sesuai ataupun tidak. Okay. Area B. Area B semua orang tak ada masalah. Kita of course kita akan pilih DX. Kita akan pilih paksi X sebab dia memang paling dekat dengan paksi X. Dia impossible lah jauh dengan paksi Y. So kita akan integrate macam ni. Okay, function kita Y sebagai perkara rumus, X sebagai kita punya domain kat dalam. Okay, so area B solve. Okay, solve. Okay, area A. Tadi Syafiq kata okay, area A ni kemungkinan akan ada pelajar guna DY. Tak ada masalah sebab dia pun pergi ke DY. Boleh. Cuma you kena tengok adakah function that provided mudah untuk awak integrate respect to Y. Okay. So DY, you kena pakai X sebagai perkara rumus. Okay. Maksudnya you kena ubah. It's given, provided for you. It is not directly provided. So you have to find. Okay, so y equal to x minus 1 power of 3. Disebabkan awak nak guna juga paksi y, you kena tukar x. So macam mana nak tukar x? Pecah kuasa 3y tambah 1. Alright. Kuasa 3y kuasa 3 plus y. And then baru you boleh integrate. Tapi limit dia mesti guna negatif 1 kepada 0. So you boleh cari area A menggunakan paksi Y. Tapi kita kena bijak juga dalam memilih. Okay. Disebabkan you punya function memang dah diberi dalam bentuk bentuk Y sebagai perkara rumus. Okay. Dia dah diberi dalam bentuk Y. Okay. Baik kita guna paksi X je. Sebab kita tak payah nak tukar function. Kalau you dah tersalah tukar function, and then it, semua akan jadi silap. Okay. Sebab area A pun boleh guna dx. Y dah diberi. Okay. Y dah diberi. Y kuasa 3 tambah 1. Dx. Tapi limit yang kita akan guna adalah 0, 1. So which one is easier? Mana yang lagi cepat? Okay. Nak guna paksi Y? Oh, paksi X. Dia tak semestinya. Dia tak semestinya kita memang tak perlu tukar function. Tidak eh. Sometimes you kena tengok kepada graf tu. Memang kadang-kadang graf tu memang dia bagi pada paksi Y. Dia melekat pada paksi Y. Tapi you kena tukar function. Jadikan X sebagai perkara rumus. Macam ni. Memang you kena tukar. Okay. Tapi kes ni lain. Kes ni memang dia dah bagi dah. Dia bagi dah yang warna biru tu. So kenapa kita tukar? Tak payah. Tapi kalau dia tak bagi, kita kena cari. Kalau dia dah bagi, just use it. Alright. Boleh kelas? Boleh madam. Boleh. Okay. So itu adalah satu intro untuk what tengok. Madam.
Boleh faham ke? This example. Jangan rasa benda ni complicated. Okay, mungkin you rasa macam complicated tapi sebenarnya benda ni boleh. Okay. Bukan benda yang susah untuk awak control. Okay, ni saya pun jalan kira lah. Okay. Okay, area pun you dah belajar dalam AdMath masa form 3. Okay, form 3 you dah belajar. So, konsep dah ada dekat situ. Okay. Okay, kelas. Right, so qubit sahaja. So, sekarang ni dalam masa yang sama, kita pun dah recall qubit function. Okay, so saya patah balik kepada jalan kira awak. Question 2B. Okay, the curve. It's just quadratic class. Okay. Okay. Kalau quadratic pun you macam tak berapa nak lukis. Madam. Ya. Yeah. Tadi Syabila nak tanya soalan tu. Ya. Yeah. Thank you Zahri sebab saya orang dekat stream ni. Sekejap eh. Ya yeah, Syasha, Syabila. Sekejap eh. Tapi Madam tak dengar. Siapa tanya? Madam dengar tu suara saya. Siapa? Syasha. Syabila. Ya eh. Orang dekat stream yet. Siapa orang dekat stream yet tu? Ha, Madam tak dengar. Ya. Madam tak dengar suara. Oh, korang dengar pula eh. Misteri ni. Okay, apa Syafiq? Syafiq kata apa? Okay, faham. Kalau nak guna paksi Y, so kita kena jadikan equation X. Yes, kita jadikan X sebagai pekan rumus. Dia akan terbalik lah. Kalau you nak integrate respect DX, dia mesti, yang penting adalah you kena tengok. Function yang kita nak integrate itu mesti X. Dia kena matching X dengan X. So kalau kita nak X dengan X, dia punya function besar dia, dia punya perkara rumus function adalah Y. Kalau kita nak integrate, paksi Y, so kita mesti integrate Y. So kita nak integrate Y, perkara rumus function, dia punya kepala function tu mesti X. Okay, ha, itu basic saja. Mana tak dengar, ha? Saya bilang, Mana tak dengar pasal apa ni? Mana tak ada blok awak pun. Okay, okay, so Mana sambung. 4x square, 9x1, 9x2. Syabila nak type ke? Madam, dia dah type kat ruangan private chat tu. Dah type kat private chat kejap eh. Kalau dia tak suruh sketch graph, kita kena sketch graph juga ke? Okay, isu dia kalau you tak sketch graph, how do you confirm that the area is correct? So you kena sketch. Sometimes you kena tengok markah dia juga. Kalau markah dia memang satu ataupun dua, dia suruh cari area. So tak logik lah. Graf kita termasuk dalam pemarkahan. Tapi kalau markah kita 4, 5, tiba-tiba markah dia 7. Kalau you tak lukis, habis lah, hangus lah you punya markah. Okay? So lukis. Okay, practice untuk lukis. Okay, Syabila. Kena lukislah kesimpulan dia. Sebab you lukis sekarang, that's mean you are doing exercises right now. Okay, you dah revise. Okay, kita continue. Masa kita tak banyak. So, okay, cuba bagi tahu saya what's wrong with the graph here. Okay, it is quadratic. 4x square. Apa kesilapan graph ni? Apa kesilapan graf ni kelas? Betul ke graf ni? Sekali pandang. Sekali first you tengok dah apa silap dia. X square quadratic. Yes. Betul. Zarif. Betul dia naik ke atas? Betul. Ini saya correct? Buat macam tu. Macam tu? Yes. Saya buat macam tu. Betul. Betul, dia naik ke atas.
Yes, very good. Iza. Tak start from zero. Sebab tu penting untuk kita cari intercept. Salah kat sini. Okay, biasanya kalau untuk bab tiga ni, dia akan possible untuk ada markah untuk lukis graf. Okay. SM1 hari tu you exam you ada ke lukis graf? Tak ada kan? Sebab you dah diuji secara objektif. Then so this untuk SM2 subjektif secara bertulis this is our time to test you. Okay? Banyak sangat pengacau kita pagi ni. Okay? Dia panggil dia punya gang kan? Okay. Start from zero. Yes. Y intercept equal to zero. So benda-benda tu kena cari. Bukan sekadar kita just nak cari area dengan cepat. No. Kita kena cari. Okay. Y intercept apabila X equal to zero. So you dapat Y equal to zero. So dia akan lalu titik kosong-kosong. So here. Ini pentingnya dia. So this is our graph. Naik dia. Bawa naik dia 4X square. Okay. So, then dia kata line X1, line X3. Tak ada masalah line 1, 3. It's just kat sini. So, area dia dekat mana? Here class. Okay, the area. Okay, 1, 2, 3. DX. Penalti dah markah kat situ. Tadi kita dah penalti dekat graf. So, penalti dah kat situ. Be very careful. Benda yang senang, jangan buat you hilang markah. Okay. Kenapa nak hilang dekat benda yang senang? Baik you hilang markah dekat perkara yang susah. So this is very simple, very easy. Okay. Jangan tinggal unit square class. Ini bukan unit eh. Bukan unit rumah, unit lot rumah. Tidak eh. It is unit square. So kesilapan penulisan. Okay. Tadi dah R0. Kat sini graf boleh jadi 3 markah. Okay. Kat sini K naught. Kat sini kita boleh bagi budi bicara. So this one is J0. Walaupun your value is the same. Okay. Tapi you tak kesilapan awak dekat mana? Unit square. Area. Dia mesti kuasa 2. Okay. Jangan sedih siapa yang buat ni. Because I know your friends. Dalam kalangan you guys pun ramai yang silap dekat situ. Okay kelas. Boleh? Okay, hi Mai Zatul. Baru habis mat ke? Okay, siapa yang masuk lambat dan sebagainya, cover balik. Cover balik. Kita dah tak ada peluang untuk Anjal buat sekaligus semua. So, you guys kena tengok balik video saya. Okay. So, this is our question. What is our question? Kat bawah ni apa? Okay, this is our graph 2C. Okay, kalau you expand dekat sini. Okay, kalau you expand. So, you dapat negative X square. So, dia adalah quadratic. Which you punya. A less than 0. So, dia adalah graf masam. Okay, buat conclusion macam tu dulu. Sebelum sibuk nak lukis. Jangan lukis lagi. Okay, jangan lukis lagi. Alright. So, this is you punya function. Okay. Dan daripada you punya graf. Okay. Sebenarnya kita dah ada faktor. Apabila y equal to 0. Okay. Apabila y equal to 0. So you ada 2 minus x. X minus 4 equal to 0. Ini apa ni kalau y equal to 0. Okay. X intercept. Okay. Pintasan X. Apabila Y sama dengan 0. So dia akan melalui pada X sama dengan 2 dan X sama dengan 4. So you dapat 2 poin kat sini. 2 dengan 4. Dah cukup. Dah cukup untuk you lukis graf. Okay. So dia graf masam kan? Then you boleh cari. Of course, x-intercept, y-intercept dia datang sekali ya. X-intercept apabila x sama dengan 0. So, bila ganti x dengan 0, you terus dapat y sama dengan negatif lah 8. Okay. So, put negatif 8 here. Okay. So, ada berapa area? Ada 2 area. Area A and area B. Area A
tak ada masalah sebab dia berada dekat atas. Area B je kena ingat ada more modulus. Okay. Kawan awak dah label lain, so saya kena ubah. Okay. This one is area A. This one is area B. So what is area A? Put modulus. Okay, tengok area. Okay, area A. You nak fokus pada paksi X. You nak fokus kepada paksi X kelas. Kalau you nak fokus pada paksi X, kenapa ambil negatif 8? Negatif 8 tu paksi Y ke paksi X? Nampak? Masing-masing media rasa you guys bukan typo ni. You guys confused. Okay, Izzati. You guys confused. Kalau you nak ambil paksi X, okay, area A. Area A awak adalah macam ni bentuk dia. This is your curve. Curve tadi eh. Okay. Ini area A awak. Area A awak, kalau kita nak ambil paksi X, dia adalah 0, 2. So you must integrate from 0 kepada 2. Bukan 8 kepada 2. Sebab kita fokus pada paksi X. Okay. Alright. So next area B adalah from 2 to 4. 2 to 4. Very good. So this one is wrong. Bukan negatif 8. Okay. So you get your answer. Yang lain integrate seperti biasa. Okay, boleh faham tak untuk dapatkan limit? Okay, area yang penting adalah sebenarnya kita punya limit. Okay, limit kita. Kalau limit kita salah, so that kita akan dapat, walaupun jawapan betul, you dah salah kat situ, memang kita dah kira konsep salah. Okay, you unsure, awak tak pasti dengan cara kiraan awak, awak tak pasti nak ambil limit yang mana. Daripada 8 tadi, tiba-tiba you tukar kepada kosong. Tak boleh. Boleh kelas? Boleh? Boleh faham tak? Jangan ambil negatif 8. Boleh, faham, faham, faham. Jangan ambil negatif 8 sebab negatif 8 tu berada pada paksi mana? Paksi Y. Sekarang ni kita nak integrate paksi X. Dia je senang cerita. Kalau kita nak ambil paksi X, semua benda kena X. Semua benda kena X. Di X, limit kita X. Okay? Sekejap eh. You. Kita kena, kalau you nak ambil di X. Okay. Kalau kita nak integrate di X. Dalam ni kena X. Hasil integrate awak. Tapi kena make sure X tu bermakna Y sebagai perkara rumus. So kat sini mesti X1, mesti X2. Dia tak boleh tiba-tiba kat sini you tukar dia Y. Salah. Dia mesti sesama X. Okay. Itu saja. Dapatkan idea tu dulu. So benda ni akan jadi mudah. Okay. Bab 3 is not hard. Okay. No. It's not a trick for you. No. Okay. Jangan lupa untuk letak simbol modulus eh. Hati-hati. Hati-hati. Okay, kawan awak dia tak divide area A, area B eh. So ini A, ini B. Tak divide pun tak ada masalah. But hati-hati bila you letak semua benda sekali. Okay. Okay, by using the Y as is. Nampak? Dia dah cakap siap-siap. Kita kena guna paksi Y. Okay. Find the area bounded by the curve Y equal to ln X, Y as is and the lines Y1 and Y4. So, kita lukis dulu ln X. Okay, graf ln X. Okay. First, nak lukis. Banyak benda tak cukup kat sini eh. Markah hilang dah. So apa function dia? Ln X. Semua ni kena label. Okay, matematik labeling is very important. So Y ln X, ingat balik graf dia naik ke atas. So kalau lupa tengok balik eh macam mana nak lukis Y ln X. Kalau awak tak tengok, rugilah. Okay, sangat rugi. Just tengok simple shape saja. Okay. So area kita, kita nak guna paksi Y. So this is paksi Y. Okay, bermakna mata awak you akan fokus area dia ke bawah. Okay, you akan fokus area dia ke bawah. Okay, so bila kita nak dy,
you have to make sure X sebagai function. Kenapa? Sebab Madam nak Y sebagai dalam. Okay. Limit bawah atas tak ada masalah. Kita dah tahu. 1, 4. Kita tak payah cari dah. It's provided. Okay. So sekarang you cuba check dekat you punya function. Function awak adalah Y equal to ln X. Y equal to ln X. Sekarang ni Madam nak apa? Madam nak X. So kalau Madam nak X, tukar ln. Okay, bukan tukar ln. Ln adalah log base E. Ingat lagi tak? Ln adalah log base E. Madam nak X sebagai perkara rumus. Okay. Log base E X sama dengan Y. Sekarang ni bentuk kita bentuk apa? Patah balik kepada chapter 1. This is log punya form. Okay. Madam boleh tukar dia kepada indices. Kenapa? Sebab memang kita boleh main tukar-tukar. Log indices is you ada, you have relationship. So you can change the form. So kalau kita tukar form, dia akan jadi apa? X equal to E power of Y. Okay, ingat lagi ke tidak bahagian ni? Kalau tak ingat, ingat-ingat. Sekarang ni saya pun tengah ajar awak balik. Okay, ingat-ingat kembali. Alright, so barulah kita boleh barulah kita boleh cari area dy, gantikan function kita dalam in terms of y. Bermakna kita nak x sebagai perkara rumus. Mesti x sebagai perkara rumus sebab saya nak y kat dalam. X sebagai perkara rumus ni kat mana kelas? This one. X sebagai you punya perkara, you punya capital function lah, you punya function di depan. Okay, sebab tu kita integrate e power of y. Saya bukan nak integrate ln x. Dia mesti partner dekat sini. Barulah you boleh terus integrate. Okay, sekarang ni tengok screen. Boleh faham ataupun tidak. If you don't understand, please ask right now. This is very basic concept yang you kena grab. Faham, very faham. Basic. Boleh? Okay, faham eh? Zari kata faham. Okay. Please eh? Okay. By using the X as is. Y eh? Masih, maksudnya kita dah ada hint kat. Oh, okay. Dia nak suruh kita buat apa sebenarnya? DY. Terus. Macam ni. X besar. Okay. X besar. With highlight. X besar ni bermakna function Y ada kat dalam. Terus set awak. Dan kat sini dia mesti Y1, Y2. Mesti limit Y1, Y2. Okay. Terus kepada soalan eh. Cubic. This is just a cubic. X kuasa 3 mesti lalu pada 0, 0. Sebab tu penting intersect. Daripada intersect sebenarnya saya tahu dia adalah 0, 0. Okay. Okay, kita ada satu line lagi. Y sama dengan negatif X. Bermakna dekat sini you ada graf 1, graf 2. Kena lukis dua-dua. Then you ada line Y sama dengan 1. So, kita ada 3 graf sebenarnya. Jangan terlalu rigid dengan perkataan graf. Oh, graf susah. Graf susah. It's just simple line. You tengok graf 1 dengan graf 2. Semua orang boleh lukis. Change your mindset. Okay. So, apa yang you tengok dekat sini, kita akan lukis dulu. Jangan fikir pasal area lagi. Kita lukis dulu. Okay, lukis benda paling senang. Y1. So, settle. Okay. Then, nombor 2. Y sama dengan negatif X. It's just, mesti lalu 0, 0. Jangan lupa pula yang tu. Jangan main lukis je garis lurus. So, dia adalah 0, 0 dekat sini. So, settle graf 2. Okay, next one adalah cubic. Lalu 0, 0. So, 3. So, settle 3 graf. Senang. Okay. Senang sahaja. Alright. Sekarang ni kita nak cari area. So, bila you lukis ketiga-tiga graf, you akan nampak beberapa kawasan. Okay. Jangan izinkan saya tukar warna dulu. Okay. You akan nampak antara ketiga. Okay. This is graf. Okay.
Okey, ni graf. Betul. Bila kita ada beberapa graf, bermakna dia nak suruh you compare kawasan mana yang ada kaitan dengan ketiga-tiga graf tersebut. Ah, tiga-tiga graf. Kita tengok kawasan mana yang macam bersilang lah. Okey. Next one, this one. Okey. Sekejap eh, kelas. So, this is cara dia. Okay, you dah lukis tiga-tiga graf. Bila saya buat ubah warna ni, oh, you akan nampak area mana. Okay, jangan lupa. Tadi dia kata apa? Y axis kan? Bila dia kata Y axis, bermakna kita fokus pada paksi Y. Paksi Y kita kat mana? This is paksi Y. Okay? Paksi Y kita. Okay, so paksi Y kita, kita boleh nampak. Ada satu area kita dekat sini. Ada satu area kita kat sini. Kita boleh pecah dia kepada dua. Okay. Sebab dia dah, it comes from different direction. Satu kanan. Okay, this is right. This is left. Okay, so area untuk yang left tu, area A tu you have to put modulus. Okay. So, bila kita tengok area A. Okay, area A adalah daripada palang hijau tu turun ke bawah. So, dah cukup untuk kita kita cari area. Okay, area 01. Okay, 01 dengan function ni. Function warna hijau. Okay, function warna hijau. You kena ubah dulu lah. Jadikan X di depan. So, tukar X jadi sama dengan negatif Y. Barulah kita boleh lukis. Sorry, barulah kita boleh cari integrate kita negatif Y. Kenapa medium kena cari negatif Y? Ini sebab dia. Kalau kita nak integrate paksi Y, dia mesti function Y di dalam. Okay, mesti function Y di dalam. Barulah kita boleh integrate Y part respect to Y. Okay, boleh dapat tak? Dapat tak kelas? Ke tak dapat? Boleh tak? Boleh tak? Tak dapat eh? Boleh madam, boleh, boleh. Dapat, dapat. Boleh eh? Sebab dia arahan dia suruh Y axis. Okay? Dia suruh Y axis. Bila Y axis bermakna you mesti dapatkan, you mesti integrate Y lah. Kalau you nak integrate Y, ini yang kita nak integrate. So you kena tukar jadi X sebagai pakar rumus tu tak penting sebenarnya. Tapi you kena sedar lah, you kena sedar. You kena tukar ataupun tidak. Kalau awak terus ambil 01, you ambil function Y sama dengan negatif X dy. Boleh tak you nak integrate kat situ? Sah-sah memang tak boleh. Kita mesti jadi Y. So tukar dia jadi negatif Y. Tapi kiraan ni kita tak buat dalam ni eh. Kita tak buat dalam integration. Kita buat dekat tepi. Okay. So area A settle class. Area B. Area B dekat mana? Oh, area B kat belah kanan. Okay, area B pakai function mana? It's just purple. Function yang berwarna purple saja, which is cubic. Y sama X kuasa 3. Okay, function dia Y sama dengan X kuasa 3. But our issue is we want to integrate respect to Y. So kalau kita nak integrate respect to Y, kita kena tukar X sama dengan Y punca kuasa 3, which is 1/3. So Y 1/3. Itu maksud medium X sebagai perkara rumus. Ini je sebenarnya. Okay. Awak jangan celaru. Macam mana kata X mesti dengan X, Y mesti dengan Y. Apa pun kita nak integrate Y. So that's why dia jadi Y 1/3. Okay. Limit dia tetap sama pada 01. Sebab tapak dia sama ya. 0 hingga 1 sahaja. So you dapat 3/4 unit square. So combine the area. Okay. Can you get the idea class actually? Dah dapat dah idea. How to find the area. Di sini kita dah area between two curves. Okay. Melibatkan beberapa curves. Boleh kelas? Okay, okay sekarang boleh, boleh. Saya sebab saya nak tengok stream yet. Okay. Right. Ha, ni tak ada graf ni. How do you sure graf dia terus integrate dengan limit dia?
Sebab tu kita kena lukis. Okay. Soalan mana dah? Soalan Sri tadi? Tutup. Mana dah soalan Sri tadi kelas? Allah. Terkeluar pula dah. Sekejap eh. Sekejap, Meda. Saya tak jumpa one note. Boleh. Soalan Sri tadi, tutup dua. Question which one? Saya kena buka balik. 2A. Kuadratik, kuadratik. Okay. Let me check. Saya check dulu dengan apa yang saya punya. Kok saya lukis. Sekejap eh. Give me a minute class. Tak ada. Okay, apa dia madam? Thank you madam. Sekejap eh. Sekejap. Thank you madam. Sekejap. Mana soalan yang Sri punya eh? Macam apa madam tak jumpa? Mana tak ada soalan awak? Tutup 4, 1B. Ada skor 3. Square. I'm just wasting my time. Sekejap kelas. Okay, here is kita ada dua graf kuadratik. Okay, apa beza antara dua graf tu? Look at the function. Apa beza dia? Nampak tak perbezaan dia? Yes. You punya A awak. Okay, your first function A awak adalah positif. So that's mean bila kuadratik dia adalah senyum. Itu cara identify dia. So this one, AU is negative. Yes, right. So you punya graf adalah masam. So dekat sini, okay. Kalau kita notice, kita punya value dia, okay. Apa yang Sri buat ni betul. Okay. Bila kita ada dua, you diberi dua function, okay. Then kita nak cari area bounded. Maksudnya kita nak cari area antara dua ni. Apa yang kita buat adalah kita cari intersection point. Kita cari intersection point dulu. Okay. And then baru you lukis. You kena lukis. Okay. You kena draw kat situ. Sketch. Okay. Intersection point. Macam mana kita nak cari adalah kita just ambil Y1 sama dengan Y2. Okay. Ambil dua-dua function ni lah. So decide lah mana satu Y1, mana satu Y2. And then you dapat intersection dia adalah pada 5 dengan negative 5/2. Okay. And then kita akan draw kita punya graph. So here is you punya paksi X. Here is you punya paksi Y. Okay. So kita draw kita punya graph. Graph yang pertama. Y1 is senyum. Okay. Senyum this one. Okay. So kalau kita nak lukis pun kita still kena carilah.
apa maklumat dia yang lainnya. Okey, saya faktor kat situ. So kalau saya buat x intercept apabila y equal to 0, so saya dapat x equal to 0, x equal to 5. Am I right, class? Okey, so dia akan lalu 0 dengan 5. Okey, this is 0. This is 0, this is 5. Okey. Kan ada function is this one. 25 minus x square. So x intercept dia dekat mana? X intercept dia ganti y dengan kosong. Mesti cari. Okay. So x equal to negative 5 and 5. So dia akan lalu 2. Negative 5 and 5. Tapi dia graf masam. So 5 kita ada kat sini. Graf masam. So you. Okay. So intercept. Intercept dia logiknya kat mana? Okay. So dia ada dua. Intersection point awak tadi ada pada this one. Okay, you akan intersect pada 5. Dan satu lagi you intersect pada negative 5/2. Itu cara dia. Daripada maklumat intersection point, dan you kena cari pintasan, baru kita boleh lukis graf. Dan baru kita boleh tahu area kita kat mana. Isu dia, kenapa you tak, you perlu lukis graf? Sebab daripada you cari intersection tu, you tak tahu pun bentuk shading kita duduk dekat mana. Kita tak nampak shading kita dekat mana. Alright. Okay, sekarang ni, area. Kebetulan apa yang Sri kira ni betul. Kebetulan sahaja. So you kena lukis, okay? You kena shaded you punya graf dulu, baru kita sure. Oh, okay. Area kita adalah area ni. Okay, sekarang ni dengar apa media kata. Kalau dia adalah area antara dua curve yang mana dia memang enclosed. Okay, the point is enclosed. Betul-betul tutup. Dia tak ada area lebih. Dia tak ada kawasan lain. You nampak? Okay, dia memang duduk dalam ni sahaja area dia. Okay, you tak payah pecah dia kepada area A, kepada area B. Tak payah. Okay, then you tak payah nak buat modulus. Kalau enclosed macam ni, you just ambil. Okay, firstly you decide paksi mana. Okay, kita nampak dia ke arah paksi X. So kita akan decide kita nak guna paksi X. Okay, so bila kita nak guna paksi X. Okay. Kalau susah nak faham, kena fokus betul-betul. Okey, itu cara belajar. Okey, tak semua benda kita tengok sekaligus. Satu kali, kita akan dapat. Okey, but you have to focus. Okay, kena ada effort kat situ. Okey, so saya decide untuk guna paksi X. So, dia mesti function Y. Sebab apa? Sebab saya nak X di dalam ni. Okey, so you tengok function awak. Okey, cantik Y dekat depan. So saya boleh terus guna. Tak payah tukar apa-apa. So ini kita dah tahu dah. Okey, sekarang ni patah balik apa yang Madam kata tadi. Kalau you tengok area tadi, kalau area ini hanya apply untuk area between two curves sahaja. Okey, area yang memang dia enclosed. Dia memang hujung ke hujung, dia memang area antara dua curve sahaja. You boleh terus integrate dia. Ambil area yang berada paling yang atas lah, atas ataupun jauh. Okay, tolak dengan area paling bawah. Tak payah buat modulus. So terus buat macam ni. Kejap. Apa yang kawan awak buat ni? Macam mana tiba-tiba dapat jawapan ni? So, area between two curve, terus ambil area yang function yang berada di up or lower. Okay, macam itulah. Okay, apa yang berada di atas dengan tolak yang berada di bawah. So, atas function yang mana? Function purple. Okay, the purple function is 25 minus x square. Okay, ambil tolak dengan di bawah. Function yang berada di bawah is green function. So x square minus 5x dx. Okay. Kenapa? Sebab limit kita sama. Negative 5 over 2 sampai 5. Okay. Limit ni kita tetap kena ambil limit x.
Okay. Kat sini mesti limit X. This one mesti limit X. Sebab kita decide untuk guna part CX. So kita ada negatif 5 per 2 dengan 5 dekat situ. So you kira lah area dia. Ini tak pasti Sri buat apa kat sini. Sri, it's confusing but you get your final answer. Alright. So kat sini just integrate from negative 2.5 until 5. Okay, you simplify the function inside. Okay. So kat sini kena simplify dulu lah sebelum integrate sebab kita ada term yang sama. Baru you integrate untuk mudah kerja awak. Ada you integrate kat sini. You akan dapat negative 2x cube over 3 plus 5 over 2x square. Okay. And what do you have? 25. Pasal apa meda perkira dia paling belakang. So you akan dapat jawapan dia 1405 over 8 unit square. Boleh kelas? Okay, so mana yang dah silap tu betulkan. Change, betulkan you punya konsep. Alright. Tak pasti kat situ main mana eh. Boleh? Boleh dapat tak kelas? Ini hanya apply kalau dia punya limit sama. From A to B. Okay. Memang hanya untuk melibatkan tu area di antara dua graf. Dia memang enclosed. Enclosed bermakna you punya limit tu memang tutup. Dia tak ada extra-extra limit dah. Dia tak ada extra area. Okay. Am I talking alone or you get what I mean? Boleh kelas? Saya terkeluar ke? Mereka terkeluar ke? Boleh dengar suara madam? Tak. Madam ada lagi. Saya dengar madam. Ada lagi ya? Boleh? Faham? Faham. Faham tak kelas? Dapat dah idea? So what is your first impression for this chapter? Susah juga. Is it hard? Susah nak faham area kan? Susah nak start. Okay. We have two more. Pakat tak lukis ni. You kena lukis. Kalau you tak lukis, how do you know the area? Okay. YX kuasa 3 dengan Y square minus. Siapa yang tak lukis, tambah. Okay, this week saya akan jumpa awak juga. Tapi sekali untuk saya chat from chapter 1 until chapter 3. Madam, esok okay, kelas A9 tempat kat mana, madam? Apa dia? Apa dia? Kelas A9 tempat esok. Kat mana? Kelas esok, kelas esok. Saya masih online lagi. Kelas esok lagi. Mana? Online. Online lagi? Yeah. Oh, kalau saya seorang datang unit tak boleh? Kalau saya seorang datang unit. Online dulu. Tak. Kita Meda akan buat online dulu. Tapi satu jam lah Meda akan buat secara bersemuka untuk saya cek buku. Nah. Okay. Mana dah soalan awak tadi? Y sama X kuasa 3. Tak lukis graf. Nine x power of 3. Hey, you guys can look in the ground. Siapa tak lukis ni? Okay. Apa ni medium? Kena lukis graf ni. Graf ni tak boleh tak lukis. Okay. Okay, arahan kita tengok. Kita suruh lukis. Ha, tapi how do you know the shaded area dekat mana? Ha.
the trick dia kat situ, dia memang tak suruh you lukis. Tapi macam mana you nak tahu area dia kat mana kalau you tak lukis? Okay. Alright. So kat sini, you ada melibatkan dua curve. Okay. Find the area bounded. Okay. Find area bounded. Maksudnya, area tu memang bounded antara dua curve ni. Okay. First, intersection point. Pakai Y1 sama dengan Y2. So you dapat dekat sini, you dapat 3 point. Lagi-lagi you dapat 3 point. Macam mana you boleh imaging area dia? Okay. So kosong, 3 dengan T3. So kita akan mula dengan graf masing-masing. Okay. Graf masing-masing. Y sama dengan X kuasa 3. Okay. Intersect dia kat mana? Kosong, kosong. Okay. Y sama dengan 9X. Intersect dia pun dia akan lalu titik kosong, kosong. Okay. Dia akan lalu titik kosong, kosong. So you akan lukis dia punya graf. Okay. Kita lukis dia punya graf. X, Y. Macam mana? Hebatlah you guys kalau you tak lukis dia boleh cari area. Kita kena tahu dulu dekat mana you punya. You punya shaded dulu. Okay, Y sama dengan 9X. Okay, so saya kena ambil color line sikit. Y sama dengan 9X adalah satu graf garis lurus. Okay. Tapi sebabkan kita tahu dia adalah area. Okay, maksudnya dia ada somewhere. Then dia intersect. So, this is our graph. Y equal to 9X. So, you intersect dekat mana tadi? Kosong. Tiga. Dan negatif tiga. Okay. Kalau you tak lukis, macam mana you tahu you kena letak modulus? That is a big question. Macam ni tiba-tiba you letak modulus. So kita tengok kat sini. Okay. Daripada you punya drawing, baru you tahu area ada dua. Dan area tu kat sini kena letak modulus. Sebab kita pilih part C. X. Sebab kita tengok madam, pada graf. Oh, okay. Ya. Yeah. Dah kos 11 suku dah, yes, madam. Okay, siapa yang... boleh keluar. Medan akan sambung sikit lagi untuk dua soalan. So you guys boleh tengok video nanti untuk saya habiskan tutorial dua. Okay, so good luck for Muad. Okay, Medan akan sambung. Medan akan sambung sampai habis tutorial dua. So balance kena dengar. Okay, I will check these two question. Alright, so this one. Dia macam big question. Macam mana you tiba-tiba you boleh letak modulus? You letak modulus belaka ni tak payah ni. Ni area B. Okay, area B ni tak payah modulus. Dia adalah 0, 3. Okay. So kat sini kita akan tengok function mana yang berada di atas. So this one is up. So dia adalah 9X minus yang lower. Lower dia yang mana? Kuadratik X kuasa 3. This one is lower. Okay. DX. Ini reason dia kenapa you kena lukis. Sebab you tak tahu mana satu function di atas, mana satu function di bawah. So kat sini dah salah. Kita tak boleh main ambil. Kita just buat jalan selamat, kita letak modulus everywhere. No, it's wrong. Okay, this is area B. So you dapat jawapan awak. Okay, area B you akan dapat 9X minus X cube. You akan dapat 81 over 4 unit square. Nampak value sama tapi konsep dah salah kat sini. Okay, next area A. Okay, area A. So area A, you akan ambil daripada limit negative 3, 0. Okay, kita tengok mana yang paling jauh. Paling jauh daripada you punya function, dia akan panggil sebagai upper, yang ni adalah lower. So awak masih lagi function kuadratik, okay. Masih lagi function yang hijau, which is 9x minus you punya curve, okay. The red one is cubic dx. Tapi kat sini kita kena letak modulus, okay. So here class, area A, okay. You akan integrate, you akan dapat
81 over 4 unit square. So total area tambah A plus B. So you dapat your final answer. Okay. So ini reason dia kenapa you still kena lukis. Okay, walaupun you nampak media jawapan betul, tapi kat sini terang-terang you punya function silap. Kita memang tak boleh. Bila area bounded by curve, you tak boleh nak ambil terus ambil satu tolak another one. Kita kena tengok dekat kita punya sketching, baru kita tahu what which curve yang you boleh panggil lah istilah dia yang paling jauh ke, yang paling atas ke daripada you punya part C tolak dengan yang paling dekat. Okay, so itu cara dia. So ini dah menunjukkan lah why you need to draw. Okay, why you need to draw your curve. Okay, next one adalah this question. Okay, siapa tak lukis, make sure lukis eh. Kena lukis. Kalau tak, you tak tahu area dia dekat mana. Okay, this one is just linear graph. Okay. So, kita akan lukis kita punya part C X, part C Y. Okay, X minus Jose, Z tu macam dua dah. Be careful. Okay. X minus 2. So, kita carilah dia punya pintasan. X intercept dia. Bila Y equal to 0. So, dapat Y sama dengan negative 2. Okay. Y intercept dia. Apabila X equal to 0. X intercept Y 0, X sama dengan 2. Media dah salah ni. Okay. So Y equal to negative 2. So dia akan lalu pada negative 2 dan 2. Okay. So you lukis satu graf kat sini. So labelkan dia Y equal to X minus 2. Okay. Untuk task chapter 3 ni dia tak susah pun untuk lukis. Kita just need simple sahaja. Okay. But for another function, it's quite hard lah kat sini. Challenging lah. Y square equal to 4 minus X. Okay. Ini adalah graf set sebenarnya. Okay, dia adalah set 4 minus X. Okay. Right, graph set. This one, saya kena explain lebih ni dekat you guys ni. Graph set, apa yang kita belajar dah sebelum ni, you punya term inside set ni, okay, you punya term inside set is always positive. Okay. So it is, maybe nak tulis ni ni. Term dalam ni is always greater than zero. So kita akan ambil 4 minus X greater than zero. So you punya negative X, saya selesaikan ni sebab saya nak dapatkan kita punya point. Kita punya starting point. Ingat tak dulu kita belajar? X greater. So it is X less than 4. Okay, maksudnya you punya starting point pada 4. 4 duduk mana? 4 akan duduk sini. Okay, katakan 4 kat sini. Okay. Graph set you ada dua. Satu positif dan satu negatif. Dan starting point awak ada satu. X less than 4. So X less than 4 akan satu duduk atas. Another one, satu duduk bawah. Okay. So itu cara dia kejap eh. Tapi tak kena saya punya graf. Sebab apa? Sebab kita dah tahu kita punya intersection point kita ada pada negative 2 dan 1. Okay, intersection point ni basic yang you kena cari. Okay, memang basic yang kita kena cari. Intersection point dekat sini, biasanya kita pakai Y1 sama dengan Y2. Tapi you boleh juga pakai X1 sama X2. Kerana yang lebih mudah. Kenapa kawan awak tak pakai Y1 sama Y2? Because you what? You get from the question is Y square. You tak dapat Y. So kalau you nak pakai Y, you akan melibatkan set. So kawan awak pilih untuk jalan mudah, dia ambil X1 sama dengan X2. So intersection kita pada negative 2 dan 1. So negative 2 dan 1 adalah di sini.
Ha, satu kat sini, satu kat sini. Okey. Sekejap eh. Negatif 2 dan 1. Okey. Okey, patah balik kepada graf cert tadi kelas. Okey, graf cert tadi saya tahu saya ada dua graf, satu ke atas, satu ke bawah sebab dia ada plus minus. Starting dia pada negatif, pada less than 4. Tapi kita still kena cari maklumat yang lain juga, iaitu intercept. Macam biasa intercept. Nak cari intercept apa? Okey, nak cari intercept y lah. Okey, kita cari intercept y. So, pintasan y apabila x sama dengan kosong, just ganti. So, dapat apa? Y sama dengan kan? Bila x sama dengan kosong, you dapat y sama dengan 2 dengan negatif 2 ke? Yes, 2 dengan negatif 2. Maksudnya you akan sentuh dekat 2 value. Okay, 2 negatif 2. Bermakna you just lukis satu kat sini 2. Another one is negatif 2 here. Okay, kat sini media kena kecilkan sikit lah nak bagi balance. Okay, this one is 2. This one is negative 2. Okay, but intersection point kita check balik. Intersection point kita ada 2. Negative 2. Cantik lah kat sini. Ha, so kat sini intersection point. Satu lagi dekat Y1. Y1 dekat sini. Okay. So intersection dia kat sini lah. Okay, 1. Okay, Y1 dekat situ. So, baru kita boleh fikir untuk area. Baru kita boleh fikir untuk area. So, area yang kita nampak kat sini adalah this one. Okay, media akan terus loret. Sorry. Media akan terus loret ikut paksi mana yang paling sesuai. Okay. Paksi mana yang paling sesuai. Kalau kita tengok kat sini, kita akan lebih sesuai kepada paksi Y. Dia sebab dia ke bawah. So, you boleh pilih paksi Y. Okay. So, kalau you tengok kat sini, area adalah area untuk, sebab ini paling up. This one is upper, this one is lower dengan paksi Y. So, ataupun paling far, paling near. Okay, tengok. Yang paling jauh dengan paling atas, tolak dengan paling dekat ataupun paling bawah. So, kita akan integrate function set tadi. Okay. Paksi Y. Saya decide paksi Y. Okay. Media decide untuk guna paksi Y. Sebab saya nampak dia graf dia kita ke bawah. So dia adalah dy plus integrate dy paksi Y juga. So kat sini baru kita masukkan. Dia mesti x dekat perkara rumus. So kita copy balik kita punya function. Tengok balik soalan awak. Your function is y square 4 minus x. Another one is y equal to x minus 2. This is our equation. So sekarang ni kita nak alter masuk dalam kita punya calculation. Okay. Tukar x sebagai perkara rumus. Sebab kita dah decide untuk guna tukar x sebagai perkara rumus. So tukar dia jadi x equal to 4 minus y square. Here is x equal to y plus 2. Then kita just substitute sahaja dalam function masing-masing. Okay. Bukan tambah eh. Sorry, dia adalah tolak. Sebab yang purple tolak yang hijau. Kenapa? Madam dah buat anak panah kat situ nak bagi awak faham. Okay. So dia adalah 4 minus y square dy minus y plus 2 dy. Okay. So you boleh, sebab dia adalah bounded, nilai dia sama. Kita hanya ambil nilai y. Nilai y dia ada dekat mana kelas? Negatif 2 dan 1. Mesti ambil y juga. So dia adalah negatif 2, 1, negatif 2, 1. Sebabkan limit dia sama, kita boleh terus combine this function. Tapi letak bracket. And then baru you combine dekat sini. 4 minus 2 is 2 minus y square minus y dy negative 2 y. And then you can integrate easily for this one. So at the end you get this answer.
That's it. That's how you do your questions. Okay? Alright. Ada yang ada dengan madam lagi sekarang? Oh, yes. On. Ada madam. Ada? Oh, tak ada kelas lah? Tak ada kelas lagi? Belum lagi. Okay. So, boleh faham tak? Okay. For those who remain with me to the end, sebab madam just nak habiskan explanation for this tutor, ada soalan tak nak tanya? Boleh nampak tak? Boleh nampak tak pentingnya untuk kita lukis graf walaupun dia tak minta? Sebab kalau you tak lukis, kita memang tak tahu dia duduk mana dan kita tak tahu apa tolak apa dan kita tak tahu bila kita perlu letak modulus ataupun tidak. Okay? So untuk this question, untuk 2C ni, okay, untuk 2C ni, yang graf y square sama dengan 4 tolak x tu mungkin you lupa. Dia sebenarnya hanyalah graf cert sahaja. Okay, cuma kat situ graf cert tu dia ada dua. Sebab kita bawa kuasa dua, bila pergi cert dia ada plus minus. So kita akan ada satu graf atas, C atas dengan C bawah. So yang penting dalam graf cert kita kena cari you punya starting point tu. You punya starting point adalah ambil dekat mana? Starting point kita, kita ambil dekat kita punya dalam cert ni. Dia adalah always positive. So bila always positive, kita boleh make calculation. Daripada situ, we can do calculation. So at the end, you get x less than 4. Bermana titik dia dekat mana sebenarnya? 4, 0 sebenarnya. 4, 0. 4, 0 ke mana? 4, 0 ke atas. 4, 0 ke bawah. Nampak? At the end, dia jadi curve. Dia macam C lah. C separuh atas, C separuh bawah. Okay, so dia dapat bentuk curve dekat situ. Any questions so far? No, so, madam. So kalau kita compare dengan kawan awak, Honze buat, okay, Honze buat 1 - 2. Ni dah salah dah. 1 - 2 totally memang dah salah. Sebab dia mesti nilai lebih kecil kepada nilai lebih besar. It's wrong there. Okay. Another one is you punya function. How do you know mesti linear minus quadratic? Sedangkan kalau kita lukis, kita nampak apa? You kena terbalikkan muka awak. You akan nampak dia adalah, okay, mata awak kena nampak macam ni. Sekejap, madam cuba untuk screenshot sekejap. Mata awak mesti nampak dia mesti Q, curve minus linear. Bukan linear minus curve. Sekejap. Sekejap Copy. Ini apa sebenarnya ni? Sekejap. Okay. Ini gambar asal kita. Okay. Tapi sebab kita nak fokus pada part CY. Okay. Pada part CY. So you, mata awak mesti jadi dia. Sekejap Part CY. Apa yang dia nak buat? Apa yang dia tak tahu? Syabila? Tak payah. You punya function. Okay, class?
Loading eh. Line saya pun loading ni. It's not apa. Dia tak lancar. Okay. Let me make you summary. Okay. Because you pun tak masuk kelas lain lagi. Okay. So dalam nak cari area. Okay, you kena decide adakah you nak guna dx ataupun you nak guna dy. Okay, then you kena match dengan function yang diberi. Kalau dx, mesti dia x1 dengan x2. So, dia mesti y sebagai perkara rumus. Kenapa? Sebab saat lagi kita akan integrate dia dalam bentuk x. Ini yang saya nak you nampak. Okay, so tapi kalau you perlu gambar area kita menghala kepada paksi y. So dia mesti guna limit y1 dengan y2. Bukan x eh. Dekat situ you tak boleh campur aduk. So kat sini x sebagai you punya big function. So, supaya inside dia mesti y. Okay. y1, y2. Okay next. Kalau dia melibatkan bounded. Bounded to curve. Find dulu dia punya langkah pertama, find intersection dulu. Okay. Tapi bukan terus boleh ambil area. Okay. Sketch dulu. Okay. So you decide mana yang paling far minus near. Okay. Yang mana paling jauh, tolak yang paling dekat. Cari area dia. Okay. So I would say kat sini baru kita decide either it is dx or dy. Okay. So kat sini baru you decide mana satu function yang perlu modulus, mana satu function yang tolak apa dan sebagainya. Okay. That's all from me for this part. Okay. So for the next plan, next class, Minda akan update. Okay dalam group. Okay that's all. Thank you so much. Alright. Okay bye. Assalamualaikum. Siapa yang tak sempat join okay, because of muat dan sebagainya, tolong tengok video balik sampai habis for this part because I will not repeat it anymore. Okay because it is our lecture time. Okay semua orang kena hadir lah. Tak hadir tak apa sebab you ada muat tapi kena tengok balik video sampai habis. Okay dan completekan you punya buku tutorial. Okay class. Okay, that's all from me. Assalamualaikum. Bye. Ada soalan boleh tanya eh. Boleh PM dia macam biasalah. Jangan tak faham, jangan kepam. Okay, Ana. Alright, Aisyatun. Terima kasih, madam. Okay, so I will end this right now. Okay, line saya pun baru masuk. Baru dapat you guys punya message ni, komen. Okay, yang welcome Raiha, Diana, Hanani, Farzana, Ana, Enshun, Izzatul, Afika Farzana, okay, Hasana, Akilah Najiha, okay, Shirning, yes, Kai'an, thank you very much. Okay, Balkis, Nat. Okay, sama, Shasha, Shabela. Okay, assalamualaikum. Okay, bye. Welcome.